Alright, so kita terus ke soket gelang, litar gelang. Alright, untuk litar gelang kita perlukan inilah pula untuk tarik kabel, sebab dia dah ada 6 kabel. So untuk kita nak tarik wire 66 sukar, so kita perlukan kabel pula ni. Okay, so saya akan demo macam mana nak pakai pula ni. So saya akan masukkan dekat T-board tu, dekat T-board tu. So saya akan keluarkan L ni lah. Okay, kita tolak je, so dia dah keluar sini. So tariklah. Dan bahagian hujung nanti kita masukkan wire. Alright, ni pada bahagian hujung pula, dan ni kabel. Kita ada kabel 6 kabel tadi. Okey, dua merah, 2 hitam, 2 hijau. So ada 6 kabel sebab dia litar gelang. So kita susung kabel macam ni lah. Panjang, pendek dah. Okey, dan kita letak bersama-sama dengan pula. Okey, ni kepala pula, ni hujung pula dan kabel. So kita masukkan macam tu dan kita balutlah dengan saltip. Okey, kita balut dengan black tape lah. Alright, contoh ni black tape. Kalau kita letak bersama-sama nanti dia punya gumpalan tu besar. Okey, kalau kita buat macam ni, so gumpalan tu kecil sikit lah. Okey, gumpalan wire tu akan jadi kecil sikit. Okey, contoh macam ni lah jadi. Okey, kita nak balut, kalau tak confident kita boleh balut sampai hujung lah. Okey, takut sangkut dekat bahagian besi ni, so kita balut sampai habis besi dia. Okey, kita balut sampai habis. Dan pada bahagian ni macam inilah bentuk dia. Okey, nanti kita akan tarik. Bila dah tarik, so nanti kat depan ni senang lah. Okey, dia masuk direct je. Ni sebab jarak paip saya ni dekat je, so senang lah saya tarik. Tapi kalau jarak ataupun keadaan sebenar kemungkinan jauh, so nak tarik ni perlukan 2 orang ataupun 3 orang lah. Untuk satu untuk betulkan kabel sebelah sana, seorang lagi untuk tarik. Okey, sebab kalau dah jauh kita nak tarik kabel tu dia akan sukar sikit. Okey, nak perlukan ada seorang yang betulkan kabel dan sebagainya lah. Okey, tapi ni buat jarak dia dekat, so tak ada masalah. Okey, dan hujung tadi akan masuk sini balik. Hujung tadi kepala dia masuk sini dan kita turun ke bawah lah. Contohnya kat sini kita tak boleh nak tarik serentak 6 wire, dia ketat. So kita tariklah satu-satu ataupun dua-dua. Contohnya saya tarik merah dahulu. Merah, kita tarik merah. Betulkan merah. Lepas tu contohnya hijau depan. So tarik hijau. So tarik betulkan hijau. Dan last sekali wire hitam. Okey, so tariklah wire hitam. Alright, itulah cara dia. Alright, so kat sini ada 6 wire, so kita bagilah 3 untuk soket 3 lagi untuk soket 4. Alright, so kabel ni tak kisah. Contohnya hijau 2 ni, so hijau 1 ni boleh berada di sini ataupun hijau ni boleh berada di sini. Tak kisah, okey? Tak kisah. Alright, so kita tengoklah mana yang pendek kita letak pada soket 3, mana yang panjang sikit kita letak pada soket 4. Okey, yang lain tak kisah. Okey, okey, so saya ambil dia 3 ni lah. Okey, ni pendek, ni panjang, ni boleh tarik sikit ni. Okey, macam saya cakap tadi, tertukar tak kisah, tak ada masalah. Okey, ataupun saya nak tukar merah-merah, tak ada masalah, okey je. Okey, sebab kat depan sana nanti kita akan looping bersama-sama juga. Okey, okey, untuk lebih mudah depan ni kita balut bersama-sama lah. Alright, kat sini kita akan tambah 3 lagi wire. 3 untuk soket 3, di mana soket 3 kita akan looping ke soket 4. Okey, kita looping daripada soket 3 kita akan looping ke soket 4.
Alright, kita tambah 3 wire lagi. Okey, apabila kita nak looping ataupun bila kita nak tambah wire, so wire kat sini akan jadi 6. Jadi banyak. So sama ada kita nak masukkan terus 3 lagi ataupun kita nak keadaan yang lebih mudah. Contohnya tadi saya tarik balik tarik balik, kita masukkan sekali 6. Okay, ni semasa kita masukkan wire ni, so kita masukkan terus 6 wire. Okay, sebelum kita masukkan tadi, kita letak 6 terus wire. Okay, 6 wire, so kita pakai puller. Alright, so kita pakai puller, kita tarik pakai puller. Lebih mudah lah. Kalau 6 wire, kita pakai puller. Wire asal, yang asal ataupun daripada DB. Yang ni yang kita nak looping daripada soket 3 ke soket 4. Okey, 3 wire ni kita nak looping. 3 wire ni kita nak looping daripada soket 3 ke soket 4. Ini wire dia. Okey, wire looping. So kita sekalikan dengan wire soket 4. Ini wire soket 4. Okey, kita sekalikan, nanti kita tarik pakai puller. Alright, so settle. Dekat sini settlementnya bawah. Okey. Okey, puller yang merah tu yang panjang, yang puller merah yang putih ni dia dah patah sebenarnya. Dia dah patah, so saya boleh pakai untuk bahagian-bahagian pendek lah. Okey. Sepatutnya bahagian depan ni ada bahagian cooper tapi dah patah. Okey, ini sekiranya 6 wire lah, 6 wire. So kita pakai puller, lebih mudah untuk kita tarik wire. So bila betul macam ni, kita tarik satu-satu. Okey, contohnya yang paling dekat wire hitam, so kita tarik warna hitam. Ini warna hitam tarik warna hitam dulu, betulkan wire, tarik. Alright, settle. Seterusnya kabel hijau yang paling dekat ataupun yang paling bawah. Hijau ni kita tarik hijau ni. Okey, seterusnya hijau kedua. Okey, kita tarik. Okey, kabel merah ni so ni bukan, so kita tarik lagi. Okey, kabel hitam. Alright, last sekali kabel merah. Okey. Oh, okey dah settle. Itu cara nak masuk wire lah. Itu cara nak tarik wire apabila wire dah banyak. Okay, apabila kabel dah banyak. So kabel dah siap. Cuma tinggal fitting untuk soket dan fitting dekat DB lah.
Alright, so kita akan fitting DB. So kat sini kita nampak lah, yang sebelah kiri ni litar jejari ataupun litar siri, ada 3 wire. Dan yang tengah ni ada 6 wire lah, ni litar gelang. Okey, 2 merah, 2 hijau dan 2 hitam. Okey, so kita fitting yang jejari dahulu. Right. Okey. Okey, ni busbar hijau untuk bumi. Seterusnya kabel neutral kita letak dekat busbar neutral. Alright. Okey, ni busbar neutral. Last sekali kabel live. So sinilah. Okey. Okey, ni untuk litar jejari. So kita boleh pakai C16 ataupun C20 lah. Tak kisah tak kisah tu maksud saya kalau beban kita kecil, okay, kita pakai untuk TV, untuk charger, untuk cas telefon, so kita boleh pakai C16. Kalau kita pakai untuk beban yang besar, so kita pakai C20 lah. Okey, seterusnya kita akan fitting untuk litar gelang. Okey. Okey, itu dia. Pause sikit. Alright, so ni kabel yang kembar tadi. Okey, saya masuk dekat busbar bumi yang sama. Okey. Alright, so yang ni yang single, ni yang double. Yang single ni untuk litar jejari, yang double ni untuk litar gelang. Alright. Okey, seterusnya untuk litar untuk neutral. Okey, untuk neutral ni yang single untuk jejari, yang double untuk gelang. Okey, so kita masuk dia terminal neutral. Untuk soket ini untuk lampu, terminal neutral untuk lampu. So kita letak dekat soket. Neutral dah siap. Seterusnya kita fitting kabel hidup. Okey, kabel hidup. So macam biasa kita kena pintal bersama-sama. So dua-dua kabel kita masuk dekat terminal yang sama, dekat MCB. Yang ni litar gelang, kebiasaan untuk litar gelang kita pakai C32 lah. Okey, nak pakai C20 pun boleh, tak ada masalah. Okey, pakai C20 boleh, C32 pun boleh. Okey, maksudnya kalau yang 32 ampere dia ataupun current dia boleh sampai 32. Kalau C20 ampere ataupun current dia boleh sampai 20 sahaja. Okey, so kita dah siap fitting litar jejari dan litar gelang untuk soket. Okey, so yang satu ni jejari, yang double, kabel double ni litar gelang. Alright, saya buat pengujian keterusan dan ujian pendebatan sekejap, lepas tu kita test. Okey. Alright, so wiring dah siap, pengujian pun saya dah test tadi, so semua okey. So sekarang saya nak masukkan current dan kita tengok setiap soket tu berfungsi ataupun tidak. Okey, jom. Alright, first main switch on, RCCD untuk soket, tekan trip. Alright, so maksudnya current dah ada. Okey, MCB C16 untuk soket jejari. Okey, on semua. Ini pun on semua. Alright, so soket jejari berfungsi. Seterusnya untuk litar gelang. Okey, 32 C32 untuk soket gelang.
Okey, soket 3 semua menyala. Soket 4 pun semua menyala. Alright, so semua litar kita berfungsi lah. Okey, so kita test untuk kipas. Alright, so kipas berfungsi. Alamak, tak nampak dah ni ya. Okey. Itu kipas kita. Kipas dah berfungsi. Okey, ni untuk litar jari untuk DB. Okey, ini bukan untuk kekemasan ni untuk sambungan. Nanti kekemasan kita buat video lain lah. Alright. Jari. Seterusnya litar gelang. Okey, so sampai sini saja video untuk kali ini dan diharap dengan adanya video ini dapat membantu kerja-kerja pegawaian anda. Alright. Okey, jumpa lagi di next video. Assalamualaikum dan salam sejahtera.